Assalamualaikum. Selamat pagi Abang Ek. Bertemu lagi kita dalam Sembang Laman pagi Sabtu. Ha. Waalaikumsalam Puan Maria. Apa khabar? Khabar baik. Okay. Jumpa lagi kita. Jumpa lagi kita. Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, perempuan? Abang Ed tahu tak Abang Ed sebenarnya ha. permintaan sembang laman ni Uh, yeah. Mendapat sambutan yang Sangat memberansangkan ha, tapi Alhamdulillah, alhamdulillah. Sehingga kadang-kadang ramai yang kata Macam lambatnya nak tunggu Sembang laman ni hmm. bila kita ada Buat selang-seli, ada sembang laman Ada sembang dekor kan Ya ha, ya yeah, ya yeah, yeah. InsyaAllah Impiana akan lebihkan lagi bersama dengan Abang Ed Sembang Lama ni dekat social media Impiana. Boleh kan Abang Ed? Boleh kan? Ah boleh insya-Allah boleh. Kita kita apa mana yang kita mampu kita laksanakan dengan insyaAllah insya-Allah. Insya-Allah. Saya harap semua dekat luar sana masih sihat, masih uh, bersemangat Walaupun kita masih uh, Orang kata work from home Duduk kat yeah. rumah Okay macam hmm. Saya dengan masih, Abang A pun Masih, masih apa bersemangat Baik? Semangat berlaman <laughs> Masih ha. semangat berlaman, berlaman. Ha. Ha. Sebab Itu yang sangat penting Bila tiap-tiap minggu Bila uh, Abang eh berkongsikan cerita Mengenai uh, Laman ni Dia membuatkan hmm. ramai uh, Followers Impiana lah, dekat luar sana uh, Mempunyai Orang kata apa uh, satu yang dah memang dah dah lama berlaman, dah memang yeah, dah yeah. lama bercucuk tanah. Hmm. Ha, jadi mungkin orang nak tambah ilmu dan ada yeah. pula yang newbies ha, yang baru hmm. nak sentuh-sentuh daun, yang baru nak sentuh-sentuh tanah, ha, yeah. yang ni lah. Ha. Kita kena support bantu mereka ini. Yes. Insya-Allah. Insya Allah. Ha, ha, insya ha. Allah. Abang Ed sentiasa ada dengan impiana dalam semalaman laman uh, untuk bantu anda dekat luar sana yang memang nak tahu kan tentang info-info dan juga tips-tips yang menarik tentang uh, tanaman. Okey sebab macam Abang Ed selalu cakap a uh, bercucuk tanam ni sebenarnya uh, bukanlah satu benda yang susah Sebenarnya benda yang senang Kalau kita ada minat uh. Minat Dan kalau kita Tahu teknik Yang teknik. betul Teknik Macam tu kena betul Minggu lepas Uh, saya dah uraikan Tak ada istilah tangan panas Tangan sejuk Yang ada ada teknik Yang betul uh, 10 teknik yang betul Kita dah Kita dah share kan Melalui kajian dan Apa Pematian saya Panjang saya Bekerja bermain dengan Pokok-pokok ni InsyaAllah ha. Nampak tak Hari ni hmm. uh, Dekat belakang abang X Pagi ni ha. Kalau kita tengok <laughs> Tepat tak cantik ceria ini. Ha pagi yang ceria pokok-pokok tu saya rasa dah ada ramai yang familiar dengan pokok-pokok yang ada dekat belakang abang Ed tu. Ha okey. Hmm. Topik ha, kita tiga daripada itu. tiga daripada pokok yang saya share dekat background ni Adalah pokok saya. Ha, ha adalah pokok abang Ed. Yang ni memang pokok yang memang ada dekat rumah abang Ed lah. Ya yeah, saya. Yang satu tu dekat pejabat, satu tu dekat mall. Ha okey. Ha. sepatutnya so, kita nak cerita tentang indoor plan. Ah, ha, yang ni yang paling best ni sebenarnya. Saya tahu ramai orang dekat luar sana dia memang suka dengan indoor plan. Ah, ha, kalau hmm. kita ini untuk kita semua faham apa itu sebenarnya indoor plan yang terbaik untuk rumah anda. Ha. Allah, saya kita cuba yang terbaik eh sebab apa betul ke indoor plan ni pemariah orang kata uh, vacuum cleaner. Ha. Ha, betul ke? Betul ke kalau macam tu kalau vacuum ha. dah rosak, tanam pokok banyak-banyak dalam rumah. Hmm, adakah <laughs> itu betul? Ah, ha, kita kita cuba uh, kupas sedikit demi sedikit, sedikit demi uh, kefahaman tuan-tuan dan puan-puan. Okey, insya-Allah. Yang pendengar setia sembang kita pada pagi ini insya-Allah. Okay. Uh, boleh mulakah Puan Maria? Boleh. Abang Ed, okay. kita mulakan. <laughs> Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan dan selamat pagi kepada kepada peminat uh, sembang laman. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan uh, sembang sembang sebelum ni diminta oleh tuan-tuan yang peminat di sembang laman Betul. dan kali ni kita akan bawakan slide bukan sembang berdua. Kami ada kita ada tiga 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 pen tiga kamera sekarang ni. Dekat slide saya dan juga puan Maria. Ha, jadi slide ni kita boleh ceritakan gambar apa, Boleh menggambarkan lah Alright. Barulah kita so, dapat rasa macam mana ni Abang Ed Kita dapat rasa macam Kalau dulu mungkin Impiana boleh bawa anda Pergi bersama dengan Abang Ed Tengok sini pokok tu ha. Jelajah sini Sekarang kita tak boleh semuanya di atas talian ha, Tapi ha. kalau anda dekat luar sana Nakkan Uh, pengalaman hmm. tu, nak tengok pokok tu, nak sentuh pokok tu, cepat-cepatlah daftar, uh, ambil vaksin. Lepas ni insyaAllah kita boleh <laughs> buat. Uh, dengan secara, uh. Uh, apa tu bukan lagi di alam maya, tapi secara live dekat luar. Kita dapat tengok sendiri pokok tu dengan mata dan kita boleh sentuh dia. Kan Abang Net? kan Betul tak? Uh, betul. Kita, kita pun sahut suruhan kerajaan, siapa yang belum daftar vaksin, cepat-cepat daftar. Dan ini memang salah satu Pelindungan terbaik Untuk diri kita lah Betul okay? Uh, okay, So baik. Macam mana Macam mana juga uh, Tanaman hiasan indoor ni me Membantu me me Melindungi Udara kita mm -hmm. Okay uh, Okay So Tontonlah you know, perempuan Yang mati sekalian okay, Tanaman uh, Subjek tanaman hiasan adalah ni Ataupun Paling common Paling sinonim Bila orang panggil Bahasa muda Indoplan Indo. okay? Indoplan ni memang Satu ketika dahulu Kalau kita tengok MCO yang lepas PKP pertama Memang menjadi viral ketika itu. Alhamdulillah industri nursery pun naik. Tuan-tuan pun dah tuan-tuan dan perempuan ketika itu dah mula berjinak-jinak bermain-main dengan pokok terutamanya pokok indoor. Pokok indoor yang viral ketika itu adalah pokok lidah mak mertua yang paling banyak. Okey. So indas. So alhamdulillah dah dah banyak beli tapi tiba-tiba ada mengatakan bukan senang nak jaga tanaman indoor ni. rupa-rupanya jadi kat sini kita terpanggil untuk share kan uh, berdasarkan saya punya pengalaman berusaha dengan pokok indoor, uh, saya punya apa uh, nama kajian, okey. So kita pergi share back to basic dulu. Okey. Tanaman memang memang apa fungsi tanaman? Tanaman memang berfungsi sebagai dia mengurangkan pembebasan pemimas, uh, karbon dioksida. Membantu tumbuhan bantu kurangkan pembebasan karbon dioksida di mana simple. Tumbuh-tumbuhan dia serap karbon dioksida gas dia pencemar dan dia mendapatkan gas oksigen. Oksigen untuk siapa? Untuk diri kita. Ah, okey. Kalau kita tanam pokok dekat luar tu memang banyaklah sumber-sumber oksigennya itu di luar. Bagaimana pula dekat dalam? Okey. So, ni kita tengok ah ni benefit of urban trees. Urban tree adalah pokok apa nama? Urban tree ni adalah pokok yang di bandar, di kawasan kita lah, di kawasan kawasan sekeliling kita kan dia untuk menyejukkan. Ni maksudnya di luar, okey untuk menunjukkan udara, mencerap menyerap udara-udara pencemar. Okey, lepas tu dia uh, boleh menggalakkan biodiversity. dan yang paling penting dia boleh improvekan physical, mental, health and mental. Uh, physical, uh sorry, improve physical and mental health. Okey, hmm. itu orang kata di luar. Macam mana pula kalau kita di dalam? Anak, hmm. nak zaman PKP ni pun kita orang kata uh, menyaut suruh kerajaan jangan keluar limitkan pergerakan so kita most of the time kita banyak bekerja di rumah, belajar di rumah, duduk di rumah, masak dekat me macam memang sepanjang masa di rumah lah. Okay, so macam mana? Okay, so ada juga mengatakan pokok-pokok uh, indoor ni memang uh, vacuum cleaner. Ha, pernah satu ketika lu viral vacuum cleaner. Ha, saya saya akan pastikan yang ni, Pokok bukan vacuum cleaner. Nanti kalau saya saya lupa nak share explain pun mari ingatkan saya, ingat saya okey. Okey. Sebab nanti ramai yang akan tanya ha. kalau betul dia vacuum cleaner habis hmm. satu rumah tu akan jadi green aje lah pokok manja. Ha. Ha. memang orang kata pokok ni orang kata pokok ni vacuum cleaner pokok indoor ni vacuum cleaner sebenarnya tidak. Okey. Ha. tapi dia apa sebenarnya? Okey. So itu tadi saya cerita pasal dekat luar kan. Okey, ni pasal pasal indoor. Ini uh, pokok-pokok ni lokasi untuk indoor plant. Biasanya pokok indoor plan ni dia letak ada dekat komplek membeli-belah, ada dekat pejabat, balkon ni rumah, ada dekat ruang tamu, ruang tamu tu mestilah ada yang kelas tengah-tengah tempat tu ada dekat tandas. Okey, bilik tidur, keep master bedroom, bilik tidur anak-anak, restoran, kebanyakan restoran pun dah mula bermain dengan pokok-pokok indoor. Ini antara kalau tonton tengok kat sini ini antara lokasi-lokasi yang mesti ada, yang famous, yang glamour mesti kena ada pokok-pokok indoor. Ha, okay, alright. So kita tengok. Okay, apa tu pokok indoor? Okay, so kita uh, kita mau maklum kasihkan ni ada dua dua jenis indoor yang biasa digunakan lah. Biasanya pokok yang hidup ataupun yang kedua pokok artificial. Kali ni saya tak nak sentuh pasal pokok artificial. Okay. Uh, saya nak sentuh pada pasal pokok yang betul-betul pokok indo, pokok indo plant. Indo ni adalah simple je tanaman dalam di disusun dalam rumah resit dalam di dalam rumah betul saya, saya tonton tengok slide saya tu kan saya bol kan di dalam rumah uh, residency premis perniagaan ataupun separuh tertutup separuh tertutup tu biasa dekat balcony uh, separuh tertutup lagi dekat apa nama dekat kita punya garage garage motokar garas garage kenderaan oh, garage motokar lambenlah bahasa <laughs> garage kereta Okay. And then so bermotokar <laughs> tu sama Piramli tu situ tu kan? dia ada pokok pakis, dia ada, ada kategori palma, dia ada kategori rene, dia ada kategori pokok pokok hiasan kan. Dan biasanya indo plan ni dia adalah foliage. Uh, foliage maksudnya dia lebih cenderung ke arah daun. Corak daun besar uh, bentuk daun uh, pemukaan daun dia jarang orang bermain tengok dengan bunga dia. Dia bukan nak ke arah bunga dia. Kalau ada bunga dia pun orang tak heran. Hmm. Ha, okay. kalau, kalau tengok macam lidah mak tua kan. Orang kalau tengok bunga dia pun. Dia, orang memang nakkan daun dia. Tapi bunga tu macam kalau ada, ada lah. Kalau tak ada, it's so okay. Hmm. Ha, tapi cantik lidah mak tua tu. Lidah mak tu lidah, lidah jing. Lidah tua tu yang ada tiga gambar ni. Yang, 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 gambar pasuk labu tu. Ha, tu lidah hmm. mak metua. Ha. Yeah. Sansevera tipis siata. Uh, itu lidah matua ataupun bahasa putih dia made in lotang kalau bahasa selain pada lidah matua dia panggil lidah uh, apa nama lidah jin lidah jin nah betul ah uh, okey <laughs> right uh, so okey uh, a okay, next okey apakah kelebihan tanaman Indon ni pertama dia sebagai pembersih pembersih udara okey ini kajian yang kita pun ucapkan dia buat. terima kasihlah daripada pihak NASA. Pihak NASA dah buat kajian ni pada tahun 1989 lagi dah. Okey. So NASA ni dia bawa ke angkasa ke pokok tu. So kita nak nak kita nak nak argue pun tak boleh dah. Okey, sebab apa? Dia pokok ni dia mengatakan dia mengatakan pokok indoor ni dia volatile organic compound dia boleh boleh mengurangkan volatile organic compound di udara dengan menyerap gas-gas pencemar seperti karbon dioksida benzin, formaldehyde, okey, uh, bahan kimia. Kebanyakannya bahan-bahan kimia gas dia pencemar ni puan Mariam. Uh -huh. uh, dia terdapat dekat Okey. Seperti di ruang mana plastik, serang... Saya... dekat uh, kerusi, di... dekat cat dinding kita. Ah, uh, okey. Okey. Uh, Lain kita macam sangkut sikit kan BOC Tapi tak ni Okey, ah. mm -hmm. okay, Biasanya kalau yang paling paling meriah lah kan Di ruang mana? Dekat dapur Dekat dapur Okay Abang eh? Ha, sila clear dengar. Okey. Okey, masih ada. Ha, nampak ha, tak? line pagi pagi ha. ni memang dia agak congested sikit line ya. Eh. Orang oh, ramai. Kita punya apa ni bila kita tengah excited tu time tu lah line buat hal ha. kan. <laughs> Okey, saya tadi uh, line tuan-tuan mak penonton tuan hormat minta mak ya. Line tadi putus. Okey, memang pagi-pagi ni biasalah kan. Eh. Line <laughs> dia memang agak mencabar sikitlah. Alright. Okey saya pergi yang pertama Kelebihan tanaman indoor ni Pertama dia sebagai pembersih uh, Kata bahasa muda dia Penapis Bermantu dalam membersihkan Aktiviti udara Dalam rumah kita okay. Dalam indoor kita Kalau pokok-pokok Yang saya cakap tadi Di luar tu dia ada uh, Pokok yang sesuai tu, Di outdoor Dan dalamnya pun Dia ada juga Okey Mengurangkan Volatile organic compound Okey ini Sumber daripada NASA Okey memang NASA Ada buat kajian So kadang orang tanya saya uh, Macam mana cik, uh, Baik tahu Uh, memanglah kita dapat dari NASA dah kan NASA dapat pokok-pokok dia dah bawa 10 pokok yang terpilih pergi pergi air ruang angkasa kita pun dia dah buatkan kajian ada literature review so kita gunakanlah kajian yang digunakan kalau dia tak bagi kita guna dia simpan kajian tu tapi kajian tu dia dah publish kan so kita gunakanlah okey so bahan-bahan kimia ni bahan-bahan kimia ni ada di dalam rumah kita kawasan kita premis kita resident kita kalau kat rumah yang paling banyak ada kat mana tu dua tempat okey Pertama dekat garage, kalau kita start enjin, mm -hmm. kalau kalau jenis orang yang parking mengundur kan dekat ah, rumah. Ah, betul betul. Aa, mm -hmm. kan exhaust dia tala ke dalam rumah, ke dalam enjin, mm -hmm. dalam rumah dan aa, Bagian bahagian dapur. Dapur. Ah, dapur, dapur tu masak, sebab ada tong gas kita, ke? Bukan tong gas sebab gas kita masak tu. Bau uh. bau masak minyak naik, minyak lepas tu dia keluar, dia akan melekat-lekat dekat perabot, melekat dekat dinding. Kita pergi tak perasan. Okey, satu lagi dekat langsi. Okay. Uh, dan apa nama pencuci lantai. Cat. Uh, sekarang cat dah renovasi dah. dia ha, pun dah tak sekarang, ada bau. Ah ha, Dia pun dah tak ada bau. Dia kata dia pun dah kena kurangkan chemical ha, itu cat. Ha, itu benda-benda yang ada di sekitar kita tu. Okay. Hmm. So kat sini nanti saya, saya akan Abang abang akan explainkan satu-satu. Okey. Okey. Abang Ed, bila abang, ha. abang Ed bercakap mengenai uh, pembersihan udara dekat sini. Okey, ah. tapi kalau di, kita lihat balik uh, dekat slide yang Abang N tengah uh, paparkan ni uh, Abang N banyak menyentuh mengenai uh, pengurangan uh, apa ni Daripada segi pencemaran udara, maknanya bahan-bahan kimia Macam mana hmm. pula kalau dekat dalam rumah kan Abang N uh, Rumah hmm. kita ni uh, terlalu banyak habuk Dia kata macam hmm. hari ni sekejap lagi, sejam lagi datang balik habuk tu Tak tahu mana datang, adakah pokok okay. uh, indoplan ni membantu sebenarnya? Okey, uh, terima kasih, terima kasih. Bagus soalan <laughs> tu. Okey, kita tahu viral satu ketika dulu mengatakan pokok indoor ni adalah sebagai vacuum cleaner. Sebenarnya <laughs> tidak ya. Pokok Okey, Puan Mariam. Puan Mariam kau mahu share TV tu lah. Betul? TV tak untuk dia? nak tengok nak tengok apa-apa rancangan yang kita suka lah kan. Uh -huh. Okey, pernah tak satu ketika bila-bila kalau free you leretkan tangan you dekat TV you. Okey. <laughs> Berabuk tak tangan jari you. Boleh tulis nama kadang-kadang. Ha. Adakah TV beg kuliner? Tidak. Tidak. Ha sama juga kadang-kadang pokok dia tak lari. Okey, saya bukan macam kalau pokok artificial, hmm. dia pun akan ada berabuk Tapi dia berabuk dia kalau kita lap, dia hmm. hanya sebagai estetik. Ha tapi dia tak ada function yang extra macam penyerap gas sebab dia bukan bukan plastik kan? Dia hanya for estetik Aa, tapi tak tak apa saya pun, pun Uh, bagi saya tak ada masalah kalau you nak, nak ada pokok artificial pun tak ada masalah it's okay for me. Okay, tapi kalau macam pokok ni dia tetap akan ada habuk. Pokok indoor ni dia tetap akan berhabuk. Bila habuk tu melekat melekat dekat ah uh, permukaan kita ni penuh dengan habuk dia akan melekat so kita kena lap habuk tu. Uh, ada ada kaedah saya nak lap habuk tu al lap habuk tu dekat daun tu. Tapi ada uh, extra uh, Ha, ada tak macam, okey bila uh, kalau rumah tu memang dia memang uh, sebab selalunya orang akan persamaan macam ni kenapa rumah tu terlalu banyak habuk walaupun dia kerap mencuci disebabkan rumah tu mungkin kurang dengan pokok tanaman pokok mahu pun dekat luar ataupun di dalam tapi disebabkan uh, sekarang ni kita bercerita uh, tentang indoor tapi ada ke uh, pokok indoor uh, indoor plant ni dia dapat membantu sedikit sebanyak untuk mengurangkan habuk ada dekat dalam rumah Okey pokok indoor dia apa nama abuk tetap ada. Okey, dia memang bukan bukan uh, dia sebenarnya kalau ikutkan buku Indo ni maksudnya kalau bayangkanlah kita ada barang-barang kalau kita ada lima item kat rumah. Lima-lima -hmm. item tu tetap akan berabuk tu. Kita tambah satu lagi item iaitu pokok indoor. Jadi enam item berabuk. Tetap akan ada abuk. Tetap akan. Okay. <laughs> Sebab abuk ni, ah uh, ni dia memang naik, uh, orang kata tak dia sebab tu kita kena perlukan maintainer yang berterusan untuk indoor untuk kawasan dalam rumah kita kan so pokok pun menyerap abuk cuma sorry merangkap abuk okey tapi ekstra pokok ni dia boleh membantu menyerap gas-gas pencemar yang ada dekat rumah kita itu saja pokok apa yang sesuai tak sebelah TV pun Mariam, tahu ha tak tahu tak tahu Ah uh -huh. ha, kalau, kalau letak TV ah pokok apa yang sesuai? Tak tahu kat tu. Uh, <laughs> saya oh, dia, lah. oh tidak semua pokok boleh letak ah uh, pokok indoor ah uh, indoor ni kita boleh pilih apa-apa je yang boleh letak. Maknanya ada pokok yang sesuai juga. Dia kalau ikutkan kajian uh, pokok yang punya daun yang lebar, leaf area index yang besar ah uh, tu paling kuat menyerap radiasi, membantu menyerap radiasi Seperti laptop TV. Uh, biasanya pokok yang daun yang besar tu apa yang paling banyak daun tu biasanya uh, pokok uh, sansevieria ataupun lidah mak lah yang udah permukaan daun dia banyak ah uh, macam itu okey kita sambung kan eh? uh ha -huh. uh. sekarang ni saya okay. baru tahu Mai uh. kena tukarlah siap pokok lain yang ada indoor yang sekarang yeah. kita letak sekarang dekat TV, kat tepi, uh, dekat dalam uh. ruang tamu kita tu tukarlah carilah pokok yang berdaun dia agak lebar. Ada uh, agak-agak lebar. Okay. So, seterusnya. Okey, so dia dapat merehatkan minda kita. Sebab apa? Kita tahu. Pokok indoor ni, pokok indoor ke outdoor ke, sekarang kita kita lah indoor, dia melen membebaskan oksigen. Oksigen mm -hmm. untuk siapa? Untuk kita. Pokok yang sesuai untuk dalam rumah kita. Macam tadi pokok tadi pokok kat luar tu untuk pokok orang, untuk luahlah di dalam rumah. Pokok indoor, dia boleh membekalkan oksigen pada kita. Oksigen yang bantu kita hilangkan stres. Mm. Relax, bernafas pun tenang. Kan? Uh, right. Okay. So yang ketiga adalah dia sebagai terapi, terapi diri kita. Sebab apa dia nak kelihatan cantik dalam rumah kita, sokongan, hiasan. apa okay. sebab apa? Kalau kita rasa pokok tu tak cantik, kita akan rasa alamak, asal daun kering ni dah panik dah. Dah panik. Okey. So kalau kita rasa macam cantik ya pokok kita ni memang dah jadi kebiasaannya bila nampak cantik dia akan selfie dia akan, sorry, dia ambil gambar, dia akan cerita pasal cantiknya pokok. Dia akan bercerita dengan pokok tu. Betul betul. Okay. so yang keempat yang paling yang paling seronok sekali adalah dia dapat melupakan ketenangan masalah yang ada. Okey, sebab apa dia dapat meredakan hilangkan stres, meredakan tekanan, sebab apa aktiviti ni kita dapat macam lama edible lama produktif juga. Kita dapat melaksanakan aktiviti bersama family kita. betul. Ha, kan? Okey, so okey next. Okey, what is great volatile organic compound? BOC adalah sekumpulan bahan besar bahan kimia yang terdapat dalam banyak dalam produk produk kita gunakan dalam seharian kita. Okey. Untuk kawasan indoor lah, indoor untuk rumah ke premis ke restoran ke apa kan Okay Okey. So bahan tersebut dapat dibebaskan atau di luar gas ke udara ke udara dalaman yang kita hidup. Okey. Maksudnya benda-benda ni ada sekiranya kita mesti tadi ada dekat dapur, dekat kerusi, dekat shellac, dekat mana dekat perabot dekat radiasi. So benda-benda tu yang akan mengeluarkan gas-gas pencemar. Okey, penyumbang kepada VOC. Sentiasa bersama dengan kita ni. Okey. So contohnya apa? Betul sedar kan benda ni. Yeah. Abang eh ah, macam bila pagi ni abang eh bercerita dengan saya ni, saya macam tak tahu nak kata apa. Saya macam dengar ceramah ni. Ah dengar dia <laughs> ceramah tentang indoor ni, baru dah saya mempunyai kesedaran sebenarnya kita ni ramai-ramai duduk hmm. dekat dalam rumah ni. Sebab itulah, sebab ah, ini ini ah, yang saya dapat daripada apa yang abang eh cakap daripada tadi dan sampailah yang kita dah masuk kepada VOC ni tentang bahan kimia ni. Uh, uh, sebenarnya yeah. kita uh, bila kita ni banyak terdedah macam ni, macam ni itulah disebabkan kita mendapat penyakit Penyakit yang nak usulilah kita memang tak nak kalau boleh Macam kalau kita orang perempuan memang selalulah kena dengan penyakit kanser uh, Benda-benda lah. ha, yang macam-macam ni lah yang uh, sebenarnya kita tak sedar uh, Dekat rumah kita tu sebenarnya banyak sangat benda-benda bahan kimia yang kita tak perasan ya sebab apa kat situlah yang kita kegunaan hasil yang kita kita punya kehidupan uh, dia dia ada bersama kita okey so Betul. macam saya, saya benzina benzina ni daripada penyucian lantai apa masa ketika proses memasak bahan babodo ber dekat dekat langsi so ni karbon dioksida daripada dryer okey pemekeran asap kadang-kadang kejiranan kita kejiranan kawasan kita dia bakar sampah, asap tu masuk dekat rumah kita. Mesti bau betul. betul. Ha, uh, bau apa ni? Hangitnya orang bakar sampah, siapa pula bakar sampah ni? Mesti ada punya. Okey, so so asap kenderaan contohnya kalau kita kalau macam kita buang uh, lori sampah datang kan. Lori sampah datang, kalau nasi kita okey, nasi kita baik, dia akan uh, sampai masa tu dia akan proses dia punya mampatkan dia punya shredder lori tu untuk kat depan rumah kita kan nanti dia akan ada ah. keluarkan bau itu pun boleh walaupun dekat rumah tapi kita dekat dalam bau hidung maksudnya dia tu dah masuk umat dalam rumah kita lah betul ha ah, tu itu ah. itu itu saya boleh letak dekat part yang tadi tu yang abang eh cakap tu sebab pokok ah. Indoplan ni boleh meredakan tekanan tekanan tau ha, bau tu tekanan tu ha. Ah. Ah. So itulah dia ada uh, itulah antara yang kita cuba nak membantu antara nama Indon dapat bantu. Okay, macam mm. radiasi ni ah semua of course radiasi kita daripada televisyen. PKPD, uh, PKP banyak online online. Okey satu hari mungkin satu rumah tu tiga laptop on sekali, satu PC, satu TV. Mak 5 6 TV je, uh, on sekali. Okey lepas tu uh, kita ada microwave masak nak cepat. Okay, so macam-macam peralatan sekarang ni. So dia boleh menyumbang pada radiasi. So benda-benda gini orang kata sedikit sebanyak dapat dikurangkan dengan adanya pertolongan daripada tanaman hiasan dalaman ataupun tanaman indoor. Betul. Ha. Nah, so ini nak. yang berada dekat siling kita. Okay. Nah. Ini secara asal je ni pemariam ha. ni. Ha. Okay. Ini baru sikit. Tapi memang... Ah, ha. <laughs> okay, baru sikit ni. So, okay, So kita dah tahu eh kenapa kita perlu ada tanaman indoor. Nanti kita tengok pula apa jenis-jenis tanaman indoor yang sesuai kat rumah kita ni. Ha. banyak kebanyakannya kebanyakan, tanaman-tanaman indoor yang biasa kita gunakan dekat pejabat, dekat rumah, dekat uh, patah balik jap Puan Mariam. Uh, dekat restoran. Okey, ah uh, Mariam cuba patah balik. Yang first. Uh, back Ah yang first ah, first penampuk pokok yang first. first, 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 first. Okey. Ah uh, Okey, okey. tengok kita ada corn plant, Dracaena fragran. Okey. Sekali ni kita special sikit eh bila saya sebut biasanya kelas saya malam pokok-pokok asas kalau saya kalau tengok lidah mak mertua tu kan itu yang basic tu lidah mak mertua tu ataupun lidah jin tu mm -mm sekarang sekarang ni itulah uh, bila saya cakap bila kita cerita pasal pokok indoor ni memang dah viral dah, dah dah, dah, dari dulu lagi dah Betul. sekarang ni orang kebanyakannya peminat-peminat pokok ni dia dah explore more dah lebih explore contoh lidah mm -hmm. mak mertua je ada banyak jenis yang bamboo starfish yang apa nama cylindrica uh, sansevera moonshine mm -hmm. uh, starfish Ustaz uh, Sefira, TV Syata Hani, uh, Ustaz Lonery, macam-macam. Uh, so, uh, so itulah yang yang biasanya yang orang kata dah menjadi tarikan sekarang ni. Okay, so next is adalah kita ada pokok palm, uh, yellow cane. Yellow cane memang, memang paling mudah. Okay, kita ada ladies palm, kita ada philodendron, kita ada aglonema, kita ada spider plant dan kita ada dumb cane. Okay, next. Okay, ini ha, antara pokok-pokok indoor yang biasa kita gunakan. Okey, kita ada Scephera, Umbrella Tree, ha. paling paling glamour, paling orang suka, paling orang suka lah tu Monstera tu ha. Monstera Deliciosa, Monstera Adansoni, macam-macam dah sekarang ni. Lepas tu kita ada Dracaena Sandriana, uh, Rubber Plant, uh, Okey pokok uh, rubber plant ni okey okay. uh, okay. kalau kalau saya tengok kan dekat Elexica. Ah ha, kalau kita tengok a uh, dekat sini uh, Dia daun ni semua kali hijau tapi ada yang uh, daun dia yang ada macam warna purple sedikit kan Okey uh, Ficus elastica ni dia ada banyak jenis. Sejaduh dia ada Ficus elastica rubrum, IR hmm. uh, rubra, hang dia ada Ficus elastica hijau dan dia juga ada Ficus elastica variegated macam corak batik hijau putih. Oh uh. Okay. nama nama nama, nama pokok, biasa pokok ni uh -huh. uh, banyak antara nama biasanya yang saya ingat uh, pokok, uh, pokok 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 ekor biawak pokok oh pokok ekor biawak okey faham pokok okay, biawak okey uh, saya nak tanya dekat abang ha, tapi okay, jarang lah. dia dia, kan? dia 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 banyak common name lah tapi jaranglah ah benar nah pokok ni dia sesuai ha. memang betul-betul berada uh, dekat indoor ataupun dia duduk dia macam awak ajar tadi ada di separa indoor maknanya ada kawasan yang morasi okey ficus ni kalau kita, tengok, kalau kita tengok antara tanaman yang lasak dia kalau tengok ficus ni banyak ada yang ficus ni dia boleh dekat indoor boleh dekat outdoor dan juga boleh dekat separa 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 indoor dan separa outdoor saya memang gunakan pokok ficus erastica rubber ni sebagai indoor plant saya okey soalan tadi kita saya akan uraikan masa penjagaan tadi placing. Ah, ah placing. Okey. Sebab apa pokok ni, kebanyakannya puan-puan Maryam, pokok-pokok ni in outdoor pun boleh. Oh. Ah, cuma saya punya ni agak tricky sikit eh. Tak semua pokok a uh, a uh, apa nama, tak semua pokok outdoor boleh jadi indoor. Ah, But, uh. tak semua pokok a ah, tapi kebanyakannya pokok indoor boleh jadi outdoor. Ha. Ah. <laughs> faham, faham. Okay. contohlah tak semua pokok outdoor boleh jadi indoor. Contoh, macam saya ada cakap minggu lepas, pokok bunga kertas, orang tak letak dekat indoor dah. <laughs> betul. Ha, betul. ah bunga kertas. Ha, bunga kertas. Ha, orang tak letak, letak buat indoor dah. Okay, tu contoh gitulah. Okay. So nanti saya akan explainkan. Saya saya apa macam mana saya letak pokok uh, Ficus Elastica dalam rumah. Saya letak dalam rumah, kadang saya rasa saya rasa bosan, saya tukar kat arrangement, saya tak dekat saya punya kaposh okey. kadang-kadang kalau saya rasa macam saya dah bosan dengan pokok pakai elastika ni Saya pergi dekat open space ataupun tanam dekat pokok, dari tanam dekat tanah dia akan jadi besar pokoknya Pokoknya besar mana ni, memang besar pun Pokok ni bukan, pokok hmm. Ya, yeah, dia ada dia ada area root, dia ada akar udara besar. Okay, tak apa, nanti saya explainkan dekat dekat segmen macam mana kita nak jaga pokok-pokok ni. So kalau tengok pokok-pokok ni Puan Mariam, kadang harga pokok dia bergantung kepada saiz pokok. Makin kecil, uh, kalau pokok tu kecil, murah sikit. Kalau pokok tu besar, dia lagi akan uh, mahal harganya. Okay. Okey. Uh, saya pun dapat connect, dapat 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 link ni internet connection unstable. Minta maaf tuan-tuan eh ya, memang Sabtu ni agak Pagi ni agak mencabar <laughs> uh -huh. uh, okay. Dah kata duduk Tak dekat dalam indoor Mestilah dia dekat Yang kita jadi uh, Kenapa pokok-pokok ni kan Abang Ed Yang kita boleh katakan Dia adalah beracun Be Apa yang menyebabkan Pokok ni yang Abang Ed kata dia beracun Okay, okay. saya pernah baca Satu literature, satu literature review Pokok-pokok uh, ni Dia punya daun dia Agak le lebar okay, Agak besar sikit lah Okay, so keboleh dan kebanyakannya kenapa pokok-pokok indon ni dia beracun sebab apa tengok tadi apa fungsi dia tadi tu. Ha, kita tengok dekat kita yang diserap serap VOC, kerak-kerak gas gas pencemar kan. Jadi segala gas pencemar tu kumpul kat situ. Ah ha, tu kumpul dekat permukaan daun tu. Ah ha, tapi dalam masa yang sama juga memang ada orang tanya saya bahan kimia dalam tanaman. Kalau nak ikutkan semua tanaman ada bahan kimia. Betik ada bahan kimia, dan Nas ada bahan kimia Bahan kimia yang okey, baik Ataupun bahan kimia yang memudaratkan Semuanya ada dekat, dekat pokok-pokok kita ni Pokok tanaman Tanaman di sekeliling kita Bahan kimia ni okay. So pokok pokok indoor pun dia ada pokok-pokok ni pun ada bahan kimia juga so bahan, -bahan kimia ni ada yang okey ada yang tak ada yang tidak memudaratkan okey cuma apa yang saya nak kita nak kebaik, kebanyakannya kalau ada tuan-tuan dan perempuan yang bekerja sebagai penjual-penjual uh, bunga, nursery man, okey. Kalau boleh tuan-tuan beritahu dengan pembeli-pembeli tuan-tuan, okey, tuan, puan, uh, kita menjual pokok-pokok uh, menjual pokok-pokok ni agak beracun. Okey, so ini secara sah tapi jangan risau. Tapi kalau beracun ni ini kita ada panduan-panduan dia kalau untuk uh, tuan nak gunakan juga pokok-pokok ni. Beritahu je. Takat teruskan dengan pembeli kita. Jangan berselindung. Okay. Abang Ed, kalau penjual pokok Abang bagi dengar. tahu, ah ha, kalau penjual pokok dekat luar sana bagi tahu pokok-pokok inilah, pokok-pokok yang kalau dilihatkan dekat dalam slide ini adalah pokok-pokok kegemaran pemilik rumah sekarang ni, diorang tak beli dah Abang Ed. Saya percaya, semua pakat takut nak beli pokok-pokok ni dah sebab kita kata pokok-pokok ni beracun. Okay. Mungkin Abang Ed boleh teruskan tentang uh, pokok beracun ni. Ha, kenapa pokok-pokok uh, indoor ni yang Abang abang hmm. senaraikan ini adalah pokok beracun? Okey, sebenarnya pokok-pokok pokok-pokok indoor ni banyak lagi yang kata beracun lah. Tapi saya highlightkan, highlightkan highlight kat sini adalah pokok-pokok yang biasa kita gunakan dekat mall, dekat pejabat, dekat rumah. Cuma macam saya dekat tadi kan, pokok-pokok yang beracun ni Uh, dia ada bahan-bahan kimia yang tertentu dan kenapa dia beracun sebab apa dia dah menyerap pelbagai dia ber, berkeupayaan capability uh, berpotensi dan macam-macam kehebatan dia lagi tu dia menyerap gas-gas pencemar kita, share sharekan sebelum ni tadi, tadi sebelum ni tadi sebelum slide ni tadi kan ya? so diterimpan dekat pokok, dekat ada punya sistem dalaman pokok ni. Okey, so saya saya meniru juga saya lagi pada Nestle men. Kalau anda menjual pokok-pokok ni pada pembeli yang ingin membeli, explain pada mereka. tuan, puan, pokok-pokok ni beracun. Tapi jangan risau. Ada kaedah-kaedah yang telah ditetapkan untuk mem, mem, mem kalau puan Maria nak beli pokok ni pun jangan risau. Saya ada senaraikan kaedah-kaedah langkah-langkah -langka SOP lah, ha, SOP pasal dia. SOP. SOP untuk uh, apa nama untuk melaksanakan ah SOP SOP untuk merubah-rubah dengan pokok-pokok beracun. pertama sekali kita letak dekat tempat yang ah dekat tempat yang selamat. Okey. Kalau kita ada pokok-pokok ni kalau boleh kalau kita nak juga dekat pejabat digalakkan okey dekat dekat rumah tu kalau boleh elakkanlah tapi kalau nak juga letak dekat tempat yang selamat jauh daripada anak-anak kita yang kecil-kecil Okey, saya rasa kalau ada dewasa dia jarang nak gigit dia, dia nak gigit nak makan pokok-pokok ni. Kan? Yang kecil-kecil anak-anak yang, yang kecil, okey. So jangan gigit makan. Lepas tu pokok-pokok ni pula dia akan dia ada bunga dia. Ha, bunga dia jangan ha, dia ada bunga dia. Okey. So jangan dah menjadi tabiat ha, kita suka mencium bunga-bunga nak pastikan wangi ke tak wangi bunga tu. Jangan. Okey. So jangan petik daun bunga batang tanpa sebab. Okey, jangan tangan kosong, jangan. So gunakan empat tangan bersesuaian, pakai mask, so basuh tangan lepas kita belai dia. Oh, terima kasih pokok. Ah, ha, kita jangan lupa basuh tangan. Okey. So jika perlu elakkan penggunaan pokok pelacun dalam rumah kita. Jangan jangan letak dalam rumah kita. Okey. Yang paling penting kalau kita kena explain pada tuan -tuan, pada anak, -anak kita pokok-pokok ni adalah pokok indoor yang dia بنolong kita mencuci membantu membersihkan udara telinga kita kan so kita betul dengan family kita ah ni pokok ni beracun ah ini pokok nanti kita labelkan pokok tu okey okey sebelum okay, apa, kita sebelum kita pergi ke uh, slide seterusnya saya hmm. nak tanya dekat abang escape bila uh, part yang beracun ni tadi bila abang A. kata kalau kita nak uh, jangan petik daun bunga ataupun batang yang ada dekat pokok-pokok indoor plant yang beracun ni Okey, kalau lah, kalau lah ya, tangan ni gatal kadang-kadang. Kadang-kadang bila seronok tengok saya, dah ada bercakap ni, bercakap ni, bercakap dengan kawan dekat ofis tu, tiba-tiba terpatah lah pokok tu. Ya, betul. Itu biasa, biasa. Ah, apa yang sebenarnya akan berlaku kalau perkara itu dilakukan? Okey, biasanya pokok-pokok ni, dia kalau beracun dia bukan memberi kesan kepada luaran sangat. Ah, betul kita kita takut kalau kita petik nanti cecair-cecair daun tu, dia akan dia akan efek bila kalau macam kita gigit tau tergigit hmm. termakan hmm. let's say kalau kita tengah sembang sihat apa khabar tuan-tuan adik kawan-kawan kat -kawan, jabatan kita pun terketis terkotis daun ni kan hmm. kita takut kita lupa bahasa tangan tu so, daun tu sap daun tu kita melekat dekat tangan kita kita lupa basuh tangan nak makan hmm dengan bawa -bawa, dengan bawa-bawa sekali dengan set tu dia akan dia akan menyebabkan kita rasa macam uh, tapi tak teruk sangat lah cuma adalah semua mua muntah muntah lah okay hmm. so kalau macam kalau kita, kalau kanak-kanak yang terus makan direct tu dia akan uh, tengok uh, dia akan lebih macam uh, rasa muan, muntah uh, hmm. macam yang dah pembakian ni dumkin ni dia memang orang kata dah dah viral dah kalau kita makan, dia ada kimia yang konten tinggi dalam pokok ni. So dia akan menyebabkan uh, kacip gigi, uh, gigi terkatip untuk kanak-kanak lah. Sebab apa memang betul kajian menunjukkan, kanak-kanak dia mana tahu. Dia akan petik, dia akan makan. So dalam pokok-pokok pokok, pokok, -pokok Indo ni, nak ada pokok Indo yang sesuai untuk dekat-dekat pejabat. Ada pokok Indo yang sesuai dekat-dekat rumah. Jadi lah, macam pokok-pokok ni, banyak pokok Defon tu, kalau hmm. boleh kita elakkanlah letak kat rumah kita. Okey, hmm. kalau kita nak juga pokok a uh, letak yang pokok-pokok beracun ni, uh, kita letakkan di luar rumah uh, apa? di luar kemampuan untuk anak-anak kita yang yang kecil-kecil tu untuk untuk menggapai. Hmm. Uh, untuk mencapai. Uh, macam saya sendiri meletakkan Sinidactes aureus ataupun maniplan ataupun bagi potos, saya hmm. letak dekat tempat yang kat dinding sebagai vertikal. Ah, uh, hmm. lepas tu saya letak ah, uh, tapi ah, anak-anak saya dah besarlah. <laughs> uh, ah, tapi saya explain dengan dia ah, uh, jangan jangan ah, uh, ni pokok ni bagus. Sebab saya bagi didikan dekat dia. Ah uh, ni pokok ni ah uh, lidah mak matua ni bagus. Ah uh, dia untuk pencahayaan untuk membantu menyerap radiasi. Okey kalau boleh dekat TV kena ada pokok ni. So jangan kau orang ah uh, bukakan dia ke ah, uh, kita kita minta kita cerita yang baik-baik pasal -baik pokok ni kita nak di appreciate. Okey, kita kita bagi tugasan okay, sampai tu masa ni jangan lupa siram, jangan lupa bantu. Lepas tu kalau nak bermain dengan pokok jangan lupa kita dah belajar SOP kan. Tangan kalau boleh jangan jangan kosong, kena pakai glove. Ah, ha, macam itulah. Okey. So uh, benda ni yang menjadi satu education yang paling penting. Okey, so kita tengok dekat sini penjagaan pokok indoor pula. Pertama penyiraman. Okey, kita dah beli pokok indoor ni penyiraman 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 bergantung pada jenis tanaman. Okay, jangan jangan pukul rata. Uh, pokok indoor kita ada 10 jenis. 10-10 jenis yang berbeza. Uh, 10-10 kita bagi siram. 10-10 kita bagi bad baju, baju yang sama. Jangan. Dia ada, kita layan, kita, lepas tu saya cakap, asas bermain pokok ni adalah kita kena kenal pokok tu. Kita kena kenal karakter pokok tu. Okay, jangan pukul rata. Okay, pokok ni kurang, uh, dia memang perlukan air. Semua pokok memang perlukan air bila musim panas. Bila tengok pasu tu tanah kering. Okey. So, dia kena kekerapan siram, batang lembut kena, kena, lagi banyak siram, batang yang batang keras kalau boleh kita kena kurang kena akan ada kadar siraman yang bersesuaian. Okey. So penyiraman tu macam biasa. Setiap kali saya akan cakap pasal siram, awal pagi, luar petang, tengah hari jangan siram. Ah, hmm. okey. Ah, tukang jangan jadikan tangan pan, tangan sejuk lah kan? macam minggu lepas. Hmm. <laughs> okey so kalau cara proses penyakit kalau boleh kebanyakan ini indoor ni kita uh, sesuai untuk kita letak dekat dalam rumah kan kalau hmm. boleh kita elakkan guna racun kimia yang berlebihan okey hmm. yang ketiga kita gemburkan tanah menggemburkan tanah untuk membaiki pengudaraan pokok penyakitkan pokok ia pokok indoor kita ni dalam pasu okey hmm, kita uh, kita, bu kita buat menggemburkan tanah untuk mengurangkan kepadatan okey so biasanya pokok-pokok indoor ni kita siram, akan-akan splash air dia Tanah dia. kita ha, kalau kurang tanah tambah air. Eh terik, kurang tanah tambah tanah, tambah tuan, Sasu pula. Okay. Ha, kurang okay. kurang tanah tambah tanah, jangan tambah air. Ha, kurang tanah tambah tambah. <laughs> Okey. So, keempat mencabut rumput liar dalam pasu. Itu salah satu penjagaan. Okey, hmm. mencabut rumput liar jangan kita sel belajar, belajar kan, jangan rentap, nanti boleh mengganggu sistem akar pokok yang tanam tu. Okey, hmm. membaja Membaja, mengaturkan tanaman So, pangkasan Pangkasan pula Membuang daun-daun yang rosak Biasa pokok-pokok indoor ni Dia akan pokok-pokok plant -pokok lah Sarsifera ataupun potos Okay Dia cepat daun dia kering Daun kering kita buang Daun kering kita buang Okay, hmm. mana ada daun sebab apa Kita kena ingat Mana ada pokok daun kering tu Kita terus buang Okay, rantai yang mati Kita, kita buang Okay So, segala kita nak buang Kita gunakan part-time Persesuaian lah Okay Maaf Okay, so pangkasan Dah buang okay. Pembersihan Okey, biasanya ah ni pembersihan ni dia agak trick sikit. Okey. Pembersihan bersihkan pasu pasu atau bekas dami yang kita buat slow in. Okey. Okey, yang kita buat slow in tu maksudnya kita bersihkan di mana? Kadang-kadang kita ada beli pasu yang cantik. Betul. ah, uh -huh. ha, yang macam-macam lah Kan saya tersebut pula saya, uh, Biasa orang beli dekat kedai-kedai perabot Kedai-kedai pasar raya yang cantik lah Warna merah, warna kelabu, warna apa semua kan Lepas tu Nanti dia uh, akan beli, biasanya kalau dia akan, uh, kita akan beli pokok, pasu tanam pokok dekat pasu yang pasu nursery. Pasu Betul. yang plastik tu. Okay. Uh -uh. So kita akan slot in. Uh, kita akan beli yang pasu cantik tu, kita akan slot in. Sebab so, apa? Kita nak buat placing kan. Kita hmm. nak buat keluar masuk-keluar masuk. Keluar masuk. Uh, jadi bila kita slot in tu, kita siram tu, kita buka uh, pasu yang, kita keluarkan pasu kita tu. Bersihkan pasu kita slot in tu, yang dummy tu. Bukan tanaman, hmm. kadang ada orang letak orang pakai. Uh, bakul uh. macam macam decoration kan uh, so bersihkan Betul. jangan jangan biarkan uh, so uh. dan yang paling penting okey yang paling penting biar kita pasal habuk tadi tu uh. kan pokok ni kan dia akan trap habuk habuk dia duduk dia akan trap habuk so habuk penuh dekat daun tu kan daun-daun pokok hidup so pokok-pokok ni uh, bersihkan pasu ni adalah kita kena bersihkan daun-daun yang berhabuk menggunakan kain yang lembut Ah, kain yang lembut. Ah. Jangan gunakan kain yang kasar. Biasanya, biasanya orang kain yang lembut ni macam kain lampin baby tu. Ah. Yang dulu manual kan, kena pakai dah tak pakai diapers kan. Yang manual tu pakai lampin tu. Okey, okay, abuk ni. Sebab so, apa bukan kita nak kilatkan dia tidak. Hmm. Kita nak buang abu-abu yang menutup rongga-rongga stomak dalam pada permukaan daun tu yang boleh menyebabkan daun tu lemas lama-lama dia akan sakit kering dan lama-lama dia akan mati. Hmm. Ha. Okey, bukan saya kata pokok ni dekat dalam rumah je berhabuk. Kalau dekat luar pun sama. Lagi terer habuk dia. Habuk pasir, habuk kenderaan. Kalau tengok dekat kalau puan Mariam tengok dekat tepi jalan kan, jalan yang berpasir tu tengok pokok tu macam mana. Ha, berhabuk-habuk daripada hijau jadi kuning. Betul. <laughs> so sama juga. Nak nak kilatkan pokok ada cara dia. Dan pokok indoor ni saya saya, saya, saya share. Okay Okey. So kain kayangan ke, kain-kain tak kayangan ke kita boleh gunakan untuk kita bersihkan habuk-habuk yang melekat dekat daun di pokok indoor kita. So habuk-habuk hmm. ni boleh membantu dalam menutup ruang-ruang stoma dalam pada daun tu untuk untuk menyebabkan pokok tu akan mati atau rosak. Okey, itu penting. Okey. Mm -hmm. uh, sama juga macam pokok tanaman pokok artificial pun berabuk juga. Tapi kita lap hanya untuk cantik dan mm -hmm. dia tak ada apa-apa tak ada apa -apa fungsi. Saya saya nak tak nak ceritakan tentang pasal tu lah. Memang cantik tapi dia tak ada fungsi ekstra sebagai pokok hidup iaitu memberikan uh, oksigen pada kita. Okey. So, yang nombor 8 adalah ini pun saya tekankan dalam tangan tangan sejuk kitaran penempatan. Ah kan macam tadi ya. Pokok rubber plant Ficus elastica. Saya letak dekat dalam. Okey. Saya sebab apa saya tahu dalam sampai satu-satu masa saya kata dekat luar. Sebab apa? Macam saya cakap minggu lepas, pokok indoor ni bila orang ingat indoor je mesti orang akan letak dia dekat dalam daripada beli sampailah dia mati dekat dalam dia. No. Betul. Okay, tidak. Dia ada placing dia. 3.1. Ah, ha, ni formula sendiri yang saya create. Okay. Hmm. Saya create formula ni bukan suka-suka. Buat kajian juga. 3 <laughs> minggu dekat dalam, satu minggu dekat luar. Bagi dia oksigen. Kadang nak lebih pun tak apa. Tak ada masalah. Okay. Setengah orang, macam saya, saya tak ada masalah. Okay. Kadang letak kat luar lama pun tak apa. Tapi mm -hmm. setengah orang tak cantik. Lah kalau kita biarkan kosong rumah kita ni. Dia ada bunga-bunga. Biasanya dekat mall. Ah, ha, mall dia ada rotation. Okay. Mm dia, ada rotation, dia tak ada tempat tu kosong, dia kena ada. So, dia buat tiga minggu dekat dalam, satu minggu dekat luar untuk membolehkan pokok tu mendapatkan proses fotosintesis, iaitu proses dia kerja. Okay? So, dia sudah simpan tenaga apa semua tu, dia akan bantu kita untuk kita be untuk bekerja, dia melaksanakan kerja dia lah. Okay. So, macam uh, kalau macam rumah kita dekat dengan Placing kita nak kita nak tak pokok indoor tu dekat dengan sebelah tingkap Tingkat yang tembus matahari hmm. Tak ada masalah Tapi kalau macam Kita rasa kita letak Dekat kawasan yang jauh Dekat master bedroom Ke dekat bilik Yang kita tak tembus matahari hmm. Dekat tingkat kita Kita buatlah Kita buatlah dekat uh, play, uh, Sunbathing Ataupun placing Menggunakan 3.1 Ini antara 8-8 tip Menjaga pokok indoor 8-8 uh, okay. tip Menjaga pokok indoor Pokok indoor kita beli Bukan untuk Selamanya di dalam Dia kena oh. keluar juga Walaupun okay. nama pokok itu adalah lupa. pokok right. Indo uh, Itu yang orang paling Nak cantik Tapi nak jaga tu Malas Betul <laughs> Tapi jangan Jangan macam uh, tu okay. uh, uh. So ni antara 8 yang pokok Indo Mungkin ada gambar Boleh tukar pada uh, next slide mm -mm. Okay. okay Tengok So macam mana Gemburkan tanah ah, Ni nampak tak pembersihan tu ah. Mas mm -mm. Kita masukkan dengan Dekat pasu yang hiasan uh, ha, kita buat kita kita buat ah uh, hiasan kita kita buat dekor kan mm -hmm. ah ha, tu kadang-kadang pasu tu kadang bertanah pasu yang mangkuk merah tu bertanah ha, kita bersih kadang, -kadang kita siram lupa ada air takut ada takut ada jen jentik pula kan Mm -hmm. ha, So uh, pangkasan daun kering kita buang Lepas tu lap abuk dekat daun tu mm. Dekat sini kita nak bercerita pula. Tadi bila abang Air dah bercerita mengenai macam mana cara nak jaga dia. Maknanya kita kena gembur tanah, kita ada penyiram yang betul, kena lap, kena ada pembersihan, kan? Selalunya kita akan biar saja. Ah, uh, selalunya bila ambil kita sent siram, kita picit-picit uh, dengan love. air. Kan? Jadi Ah, uh, sekarang kita mungkin abang Air boleh terus uh, ceritakan mengenai macam mana dan bagaimana yeah, panduan that. kepada Uh, kita nak berurusan dengan hal kita berurusan dengan pokok indoor ni pertama per, pertama sekali saya memang apa-apa pun saya akan terapkan elemen kebersihan okey sebelum selepas Semasa kebun diri kita sendiri okey sebab kita memang pokok indoor ni kita kena bersihkan sebelum kita kena bersihkan perkapatan persesuaian okey dan selepas semasa kita menggunakan perkapatan persesuaian and then in the same time selepas kita kena bersihkan diri kita okey so yang kedua lokasi lokasi ni maksudnya working station Okey, Puan Mariam, kalau you punya indoor plant tu dekat TV tu, daun dia kering. You punya orang uh, kata lidah mak uh, lidah mak tua lah kalau you ada lah kami suami kan. Daun kering. You jangan kat situ juga you nak menggemburkan tanah. Kat si TV tu juga you nak buang daun kering. Jangan. Contohlah, kita bawa pokok tu keluar, kat situ lah kita buat maintenance. Dekat working hmm. station. Okey. Okay. Uh, nak dekat pokok tu ada sebelah katil. Kat situlah kita nak gemburkan tanah. Kat situlah kita nak siram. Jangan. Jadi kita, so masa kita berusaha dengan pokok ni adalah biasalah semua pokok saya memang galakkan berusaha, berkebun dengan pokok ni adalah seawal pagi selewat petang. Awal pagi biasanya selepas subuh ke atas sebelum tengah hari. Selawat petang lepasnya sebagai kita bersenaman selepas Itu selepas waktu asar. Ini juga kita pun nak bersenam, nak terapi sambil kita bergerak Pemimpin pokok tu dapatlah kita dengan menegangkan masa-masa dalam kita apa membantu dalam blood circulation kita. Okay. So yang keempat, peralatan. Peralatan bersuaian macam uh, macam saya cakap kan, SOP berlama ni sangat penting. Dah guna sebelum semasa kita gunakan pakaian yang betul. Okay. Jangan gunakan gunting mati purple. Gunting tu lah potong ikan, gunting tu lah potong udang, gunting tu lah maintenance pokok yang pokok-pokok indoor. Jangan gunakan yeah. Okay. yang khas. Okey, yang kelima. Okey, sebab tu saya sarankan kalau kat sini tuan-tuan dan perempuan ada daripada usahawan-usahawan yang menjualkan nursery. Okey, kebanyakannya pembeli-pembeli ni memang dia memang tak tahu. Okey, kita kena ajar mereka. Puan, tuan, Ha, pokok ni cantik ha, tak kat lokasi kat sini tapi pokok ni agak mana yang beracun cakap lah beracun lah Eh, pokok ini agak beracun. Okay. So bila kita tuan-tuan yang tukar yang nursery-nursery man ni menjual kepada usaha-usaha pada pembeli-pembeli. So pembeli-pembeli ni bila dia balik dia akan cakap dengan suami dia, cakap dengan isteri dia, cakap dengan anak dia, bang, yang adik, abang, pokok yang mama, papa beli ni cantik, dia bagus, indoor plant, dia membantu membersihkan udara kita, bagi didikan. Dan namanya sama, pokok ni pun dia beracun. Ha, so jangan makan ya ha, kita pula letakkan dekat tempat yang bersesuaian yang yang jauh dapat Dikapal oleh anak-anak dan nama yang sama kita, kalau kita tak tahu okey pemariam ni salah satu tugas saya salah satu tugas saya juga pemariam membantu plan ID. Hmm. Ha, ah pengenalan pokok. Ah ha, kadang orang tanya saya WhatsApp ah ha, baik ni pokok apa? Ah ha, WhatsApp lah biasanya. Ha, IG kan Facebook Messenger kan. Baik ni pokok apa? Uh, mana yang tak ada nombor telefon saya tu uh, Baik ni buka apa, ni buka apa Kita pun bantu So, <laughs> so, jadi Kita akan tanya uh, Industri men akan cakap Okay puan, nama pokok ni yang beracun ni adalah Contohnya Dafan Bakia, Damkin Kita pun tulis dan kita labelkan salah, salah, Bila kita labelkan Kita akan menjadi um, satu didikan kepada Anak-anak kita Betul. uh, Puan Mariam Anak saya dia tak panggil betik Dia panggil karika papaya Wow. <laughs> ha, anak saya dia panggil manggis Indica, pokok ha, mangga. Nampak ha, tu. Ah, ha, anak saya dia panggil Sansevera. Ba, apa dia tak tahu pun tapi kita sebut dan kita educate dengan dia. Ha ni ini salah satu terapi juga. Dia nak, saya bukan suara anak saya jadi landscape skip tidak tapi kita terapi, kita test dengan dia. Betul. Okay. Ha, ha. Itu dah baru Sebenarnya kadang-kadang Bila kita ni Sebagai seorang ibu bapa ni Macam ni Duduk lama sangat dekat rumah Jadi apa yang kita hmm. tahu Apa yang kita Ada ilmu tu Kita kongsikan Dengan anak-anak kita Sebenarnya Okay So uh, Patah balik pun Madam oh. uh, Okay Belum lagi So pembersihan Dah habis tadi ya, Pendidikan Pembersihan kawasan Buang-buang daun kering Kalau daun-daun kering Jatuh dekat rumah kita Pokok-pokok uh, tu Tanah kadang kita kita nampak tanah tu kita uh, jatuh daripada pasuk ke ruang tamu kita kita kena bersihkan okey So mm. so jadikan aktiviti riadah dekat macam tadi labelkan informasi nama dia bifit semua gitu kan mm -mm. Okay. Dan yang ke-9 tadi tu Yang ke-9 pula Pilih tanaman yang bersesuaian Tanya dengan Nesri Man eh? ha, Nampak Saya dah rangkumkan tadi dah So hmm. boleh dapat boleh dapatkan nasihat pakar sumber rujukan. Tapi alhamdulillah penangan pokok indoor ni daripada dulu saya ada dua tiga orang kawan-kawan saya orang kata the from hero uh, from zero to hero. Uh, from hmm. zero to hero. Kadang-kadang dia lagi hebat daripada kita. Ah uh, abah potos ni ada banyak uh, potos tu money plan lah. Potos hmm. ni banyak jenis. Ya ke? Kita pun tak tahu. Tapi kita tu potos je lah. Uh, ni banyak jenis. Dia ada wealthy Macam-macam. So maksudnya, diorang dah lagi advance ah hmm. cuma bila sekarang ni orang mungkin orang tanya nak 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 ada balik a uh, uh, topik ni sebab apa kemungkinan sebab apa orang nak tahu macam mana nak jaga macam mana nak bermain dengan pokok indoor datang mana racun dia mana tak racun so pokok apa yang sesuai ah ha, tu kita berada dengan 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 tuan-tuan pada pagi ini so insyaAllah yang, yang terakhir padanya ah ha, yang terakhir ni untuk gambar kita labelkan pokok tu didikan Ah, ha, didikan hmm. ni saya tak nak saya tak ambil gambar anak, -anak orang, saya ambil gambar anak saya sendiri. Dua-dua masa kecil ni ah. tu abang dia, tu adik dia. Ah, ha, yang tangan tu pun adik dia. Itu memang terlepas berkebun. Ha, ini peralatan dan latihan dan khusus. Ah, ha, so Jabatan Pertanian pun saya perlu kata Jabatan Pertanian banyak mengadakan kursus-kursus dan latihan. Nanti mana tahu kita Jabatan Pertanian dengan MPiana boleh buat kursus-kursus as on selepas berakhir berakhirnya PKP. PKP. Kita doakan banyak-banyak. Ha, doakan banyak-banyak macam mana kita kata yang mula tadi ambil vaksin cepat-cepat barulah kita boleh ha. buat latihan dan kursus macam ni balik ha ni itu yang baju Baju pink tu saya tengah buat demo tu ha, ha. Itu, itu itu saya pakai apron tu apron apron, apron paras paras paras, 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 paras <mig> pinggang tu belum tengok siapa pakai apron tu full apron tu ha, ha bata nampak dia bukan chef je pakai apron ah nak bercucuk tanam pun ingat tak kalau tengok balik yang SOP tu ah apa yang I ajar ni kena bukan duduk kat dapur je pakai apron sebenarnya waktu kita nak bercucuk tanam ni pun kena pakai apron kena pakai kena pakai, pakai yang khusus ha itulah puan Mariam alhamdulillah hajat peminat kemalaman untuk bercerita minta minta saya sharekan share semula mengenai tanaman indoor tu alhamdulillah dapat saya tunaikan dan kita juga dapat kita tunaikan hari ini hari orang kita orang kalau boleh tak nak kita sembang tanpa tanpa gambar. So Betul. sekarang saya dah sharekan dengan gambar dengan slide apa juga permintaan tuan-tuan dan puan kita cuba tunaikan memang kali ini sembang laman di lain macam sikit. Okey, dia cerita je saya base saya sebut je nama pokok tu, pokok tu ada. So tuan-tuan boleh bayangkan pokok apa. Dia dia, dia ikuti dengan gambar-gambar yang bersesuaian dengan kita punya topik. So tanaman indoor ni tuan-tuan kena ingat ya. Ini sangat penting. Tanaman indoor dia bukan vacuum cleaner, dia bukan vacuum cleaner dan dia bukan vacuum cleaner. Okey, dia hanya adalah satu tanaman yang ada di rumah kita sebab pokok kat luar pun dia mem mem memberikan memberikan oksigen pada kita. So pokok-pokok dalam kat mana kalau kita dekat dalam kita terkurung kita berada lama dekat dalam ni because MCO uh, pandemik covid kan kita memang kata pergerakan kita agak terbatas kita banyak most of the time kita banyak masa dekat dalam rumah so kita ada pokok-pokok sesuai untuk membantu kita merangsang kita punya minda merangsang kita punya mental and physical iaitu pokok-pokok indoor. Sebab kenapa? Pokok-pokok ini yang biasa pokok-pokok indoor ni biasanya dia akan memberikan oksigen kepada kita supaya segar dan kita berasakan tenang, relax dan hilang meredakan tekanan kepada diri kita sendiri. InsyaAllah So, saya harap agak-agak agak perkongsian yang saya hanya menyediakan tip-tip untuk menjaga pokok-pokok indoor. Sekali lagi puan Mariam dan tuan-tuan dan puan-puan, -tuan, saya menceritakan pokok, uh, segala tip-tip ini berdasarkan saya punya pengalaman observation Kajian dan juga lapangan latihan lapangan uh, sepanjang saya berada Simbang laman pada pagi ni Abang Ed sebenarnya Sebab yeah. tadi Abang Ed ada mengajar dekat anda semua tadi Macam mana cara untuk uh, siram pokok Benda ni bukan hari ni saja ya Abang Ed ajar Sebenarnya sebelum-sebelum yeah. sebelum ni Sewaktu simbang laman memang ada uh, penekanan uh, waktu Dan masa yang sesuai untuk siram pokok Iaitu pada hmm. awal pagi dan juga pada uh, sebelah petang Betang. Dan bukan hmm. pada tengah hari Impian yeah. nak bagi tahu dekat anda Impian nak uh, sebelum kita mahir ni Ramai-ramai uh, hmm. untuk uh, sertai uh, webinar yang akan ada pada 14 Ogos ini uh, Daftarkan hmm. diri anda uh, di Toko Ideatif uh, Impian nak akan mengajar anda bagaimana untuk membuat uh, sistem uh, siraman automatik Ha. Oh, saya buat so sistem eh, Miguel. Ha, kita dia buat yang ni kali ni Impian nak ajar macam ni nak buat sistem sebab kadang-kadang macam itulah mak eh. Ah uh, hmm. terlupa nak lah. ah uh, lepas hmm. tu ada penyakit M lah kan. Nah, <laughs> kan, nah pandai. Ah uh, tapi uh. tak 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 jaga. Jadi Impian nam, anjurkan bengkel ni yang yang sebenarnya anda boleh lakukan dan buat sendiri. Macam mana sistem uh, penyiraman automatik ni Tapi kalau anda hmm. uh, nak tahu macam mana cara buat dia uh, Boleh sertai dan daftarkan diri anda di toko IDA Ah uh. uh, Bagus tu okay, so. Kalau ada peminat-peminat sembang laman uh, Join webinar yang dianjurkan oleh majalah Intiana ni InsyaAllah Join, join jangan, jangan tak join ha. <laughs> Terima uh. kasih Abang Ed Walaupun hari ni kita punya line ni Adalah yang sangkut-sangkut Tapi saya rasa Uh, followers Impena kat luar sana Sangat berpuas hati Dengan apa yang ada Sebab Lepas ni uh, Abang Ed Akan lebih banyak lagi Memberi tips uh, Dekat social media Impena Dan anda boleh Tanya lagi uh, uh -huh. Sebab nanti Akan ada Susulan uh, Dengan soalan Sebenarnya saya tak nak, tak nak Bagi jawapan tu Di sini uh, Saya akan siapkan Dan nanti Abang Ed Akan jawab soalan Yang ada yang ditanyakan Di social media Impena uh, Okay hmm. Terima kasih Abang Ed Jumpa lagi Dalam sembang laman Akan datang Okey, terima kasih Puan Mariam. Terima kasih semua tuan-tuan dan perempuan. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye bye. Bye.